Exercise. Kenapa tu? Exercise apa tu? Buat six pack. Tak nampak macam bahagian lain yang bergerak tu. Macam tak kena ke apa tu. Dan nak buat sit up nak kena baring. Tak. Kan? Kita so, buat cara diri lah. Eh, tapi boleh sebenarnya kalau nak exercise perut, berdiri. Boleh? Ada caranya. Eh, tapi benda yang paling susah kita nak buat, paling susah nak repair balik, nak kuruskan balik, nak cantikkan dia balik. Nak dapat six pack. Nak dapat six pack tu perut, adalah bahagian sini. Perut. Kita kita kena belajar dengan orang yang betul. Yang memang seorang pelatih. Kan? Yang memang sadu lah kalau kita tengok. Kita, ini boleh coach. Tolong ajar saya coach. Yeah. Ini daripada tadi ni orang tunggu ni. Coach kita, Coach Lloyd. Abdul Hanif, Abdul Hamid. Assalamualaikum Coach Lloyd. Assalamualaikum, what up everyone? Coach, weekend exercise ke? Yes, setiap hari. Ni baru lepas lah ni? Apa dia? Baru lepas lah? Ya, baru lepas senang. Okay, coach, tapi kita macam yang kita kata tadi lah coach. Kita ada masalah perut. Okay, alright. Perut ni tak adalah macam nampak sangat coach Tak nampak sangat Kenapa? Boleh sikit lah. Nampak sikit Nasib baik pakai bengkung hari ni. Nasib baik pakai bengkung. Tapi itulah, sebenarnya selain daripada rambut, perut tu penting juga Zik. Betul. Sebab bila kita berjalan tu kan nampak kan, tak adalah. Kadang-kadang okey je kalau perut buncit sikit, tapi kita kadang-kadang nak nampak lebih presentable kan. Yes. Tak naklah orang cakap tak tahu silap kat mana bila berjalan tu, perut dulu dari dada. So nak tanya coach lah, macam mana cara untuk kita mendapatkan six pack tu ataupun nama dia abs ni? Ramai orang fikir kalau nak dapat six pack kita kena buat senaman perut hari-hari. Sebenarnya konsep dia bukan pasal berdiet tu memang penting, semua orang kena diet, tapi diet you bukan diet berlapar, you kena pasang matlamat berdiet tu untuk sihat. Sebab six pack ni dia muscle ni hanya akan ada kalau badan kita kuat, sihat. Kalau badan kita tak kuat, tak sihat, takkan ada muscle. Lagi satu, kita borak pasal senaman untuk six pack pula, kita bukan buat senaman perut je. Muscle ni, badan kita saling puji-memuji. So, kalau you nak muscle perut, you kena tempat lain pun kena ada muscle juga. So, seluruh badan kita ada muscle, baru kita ada six pack. Okay, faham. Tapi komitmen dia tu selalunya orang cakap kalau berbanding dengan bahagian lain, paling bahagian perut ni yang paling susah kali nak dapat. Kita memang kena makan clean lah apa macam tu. Doktor pula. Coach. Betul lah coach betul. So apa yes, okay, mungkin tadi doktor lagi. Alah, bila awak dah start doktor, saya pun nak doktor juga. Yelah, coach ni dah macam doktor. Dia tahu dari segi nutrisi juga. Okay, coach. Coach boleh kongsikan apa antara senaman-senaman yang kita boleh buat untuk kita perut mendapatkan six pack tersebut. Ini macam silap tanya ni. Takut kita kena cuba ni. Kena cuba je. Okay, kalau pasal nak dapat six pack, tengok jenis bentuk badan orang tu. Kalau orang tu kurus, perut dia flat, dia boleh terus buat untuk sama perut lah. Tapi kalau dia perut buncit atau obes, dia kena hilangkan semua lemak tu dulu lah. Jadi orang fikir, kalau kita nak turunkan berat lemak badan ni, kita kena fokus kardio. Sebenarnya tidak sepenuhnya. Kita kena fokuskan dekat muscle juga. So hari ni saya akan kongsikan dengan korang dua senaman. First senaman kita akan fokus nak kuatkan seluruh badan. Bila badan kita dah kuat, baru kita fokus kat six pack. Okay. Senaman pertama, kita akan kuatkan kaki dan juga bagian upper body, lower body dengan core. Okey. Senaman yang banyak orang buat sebab banyak berlaku, tak ada orang suka buat senaman kaki sebab bila senaman kaki ni kita lengur. Nah, kalau kaki kita kuat, kita boleh keringkan lebih banyak lemak dekat bahagian pinggang. Okey, faham. Maksudnya so, efek dia pergi ke situ eh. Banyak buat senaman kaki. Perut kita kena kuat, pinggul kita kena kuat. Okay, faham. Jadi bagaimana senamannya? Kita mungkin boleh buat kat rumah juga tu. Kita boleh buat kat rumah tu, coach. Kita akan gabungkan tiga senaman dalam satu. So, yang first tu kita akan gabungkan squat stand, walk out dengan push up. Ini tiga senaman yang bagus untuk bagian lower body, core dengan upper body. Alright. Okay. Macam mana tu, coach? Mungkin boleh demo sikit. Okay. Bagi mereka yang nak ada six pack ni dia tak macam turunkan berat lemak badan. Siapa yang nak ada six pack, badan dia memang kena kuat, kena sehat, kena cegas. Kalau badan dia tak kuat, tak sehat, dia tak boleh dapat. So, coach, mungkin boleh demo sikit macam mana cara dia? Okay, so first exercise, kita akan buat squat stand. Di mana you akan dalam keadaan squat, stand, tahan dada, relax. Ini akan kuatkan korang punya core, lutut, pinggul. Lepas tu, kita akan buat walk out. You akan berjalan tangan, jauh tolak keluar. Lepas tu, you akan buat push up. Naik balik, Ini sesuatu yang akan latih untuk korang punya lower body, upper body. And then kalau bila you
you stay in your position lebih lama, dia akan kuatkan you punya core. Waktu buat workout, waktu buat push up. Faham. Coach, tu sumo squat ke namanya tu? Apa dia? Sumo squat ke tu? Kalau squat, you kena naik. Ini squat stand. Squat stand. Squat. Oh, maksudnya duduk aja macam gitu eh? Yes, you kena tidak berdiri lagi. Tapi dalam keadaan squat, you tahan je. Tahan je lah, tahan je. Berapa rep kena buat ni? Bila badan kita dah kuat, upper body, lower body, baru kita fokus dekat senapan six pack. So, okay. Lepas tu kita akan buat six pack pula. Berapa rep kena buat tadi tu, coach? Berapa rep nak kena buat tadi? Kita buat 8 je. Tak banyak. 8 je. 8 rep ni berapa set? Satu set je. Tak payah buat banyak. Satu set je. Satu set 8 kali je. Satu set 8 kali je. Boleh Zik cuba. Boleh, boleh cuba Kak Omar. Okay coach, kita nak beralih kepada bahagian abs tadi yang macam coach cakap tu. Lepas dah buat tadi squat tadi, apa kita boleh buat lepas tu? Lepas dah buat, nak banyak orang nak buat six pack, nak dapatkan six pack, dia akan buat sit up. Sit up ni hanya boleh serang bahagian upper abs dengan middle abs. Okay. So kita nak serang semua. Kita nak serang lower abs, middle abs, upper abs dengan oblique kat tepi ni. Okay. Atau semua bagus. Korang boleh buat jab line. Tunggu letak kat bawah. Kaki lurus. Tangan lurus. Cuba untuk jari. Satu. Ini seksa ni nak buat ni. So, bila kita buat senamanya tu, dia akan serang semua bahagian perut. Dia tak akan serang satu bahagian, dia semua bahagian perut senamanya tu. So, it's really, really good. Bagus sangat. Okay, yang tu berapa rep pula, coach? Uh-huh. Itu kita buat 8 je. Semua kita buat 8. Kita buat simple je. 8 rep, berapa set? Satu set je semua. Oh, satu set je. Senang je ni. Eh tak, tapi tadi tu tadi tu susah sih. Tapi balik buatlah banyak sikit. Susah tu, sakit perut tu. Buat tu. Kalau nak lebih boleh lah, kalau kita nak bagi ekstra dekat bahagian. Tapi kan coach, kalau memang bahagian perut tu dah keras macam mana coach? Dia memang perut dah keras. Bahagian perut keras bagus, regangkan stretch. Antara cara kalau nak regangkan, kalau perut tu ni apa keras, orang boleh buat apa yang saya panggil gerakan tiger manja. Apa tiger? Tiger manja. Tiger manja. Tiger manja. Oh. Wow. Macam jenis stretch kucing dengan menggeliat. Itu untuk stretching perut. Nama gerakan dia tiger manja eh? Yes. Tiger manja. Alright. Itu kalau orang dah exercise perut. Sebab selalunya kalau kita baru-baru mula nak buat exercise perut. Nanti lepas dah berapa jam ataupun lepas bangun tidur. Nak gelak pun susah sih. Susah. Perut rasa ketatnya kan. Betul tak coach? Betul, memang betul. Jadi kalau nak atasi memang kena buat tiger manja tu ke? Antara cara ni lah. Yang saya buat selalu tu. Tiger manja. Geram je dengan nama tu ya coach. Coach tiger manja. Okay coach. Tadi kita dah cerita pasal senaman. Pemakanan pula. Apa antara makanan yang kita boleh cuba, yang kita boleh makan untuk kita mengamalkan diet yang sihat, untuk kita dapatkan perut yang cantik? Mm-mm. Alright, banyak orang suka tanya saya apa yang kita kena makan. Sebenarnya, jangan fikir apa yang korang kena makan, kita kena makan. Fikir apa yang kita tidak perlu makan. Okey, apa yang kita tidak perlu makan? Okey, kita kena fikir makanan, tolak makanan yang bergula, berminyak, bertepung, bergarap. Nampak berat ya? Banyaknya. Ini makanan-makanan yang buat lemak tu senang nak tumpuk. Faham, faham. Bertepung, berminyak, bergarap, bergula. Empat ni eh? Kemudian, fasa seterusnya, makanan proses. Semua fast food, burger, pizza, kurangkan. Kalau kita boleh cut off. Okay. Faham? Okay. Itu favourite kita ni. Fast food tu, betul. Bila dah ada six pack tu, barulah kita boleh makan sikit-sikit. Tak ada masalah. Dah ada sebab orang boleh makan sikit. Lambat lagi lah kita nak boleh makan. Rasanya tak boleh makan 3 tahun ni. Tak, tapi betul lah sebenarnya kalau orang nak buat, dia dah dapat tu. Lepas tu tinggal nak maintain boleh lah. Cuik-cuik sikit lah coach eh. Yes, betul. Okay coach, tadi coach dah ajarkan satu senaman tu untuk kita buat untuk beginner kan, satu set je. Buat yang macam squat berdiri tak bergerak tu, lepas tu merangkak sampai nak pergi push up tu. Selain daripada tu, coach ajar yang kedua punya exercise. Apa lagi antara exercise-exercise yang sesuai untuk kita fokuskan kat perut ni? Yang simple lah. Yang simple lah untuk kita ikut kat rumah. Okay, sebenarnya kalau bila borak pasal six pack, there's nothing simple. Sebab bila you nak six pack ni, dia muscle. Muscle ni dia lebih complicated daripada kepiskan perut. Kalau kepiskan perut, semua orang boleh buat. Satu bulan, tak ada masalah 10 kg. Tapi bila borak pasal muscle, dia akan ambil masa paling kurang pun 6 bulan. Jangan senaman yang simple. Kita kena cari senaman yang susah. Senaman yang susah tu lah akan dapat result lagi cepat. Okay. Macam yang coach cakap tadi pasal boleh kepiskan perut dalam masa sebulan.
10 kilo tu, itu adalah apabila kita jaga makan betul-betul lah. Yes, you jaga makan, you bersenam, you buat senaman, tak kisah, you buat lompat bintang setiap hari, main skipping dia pun, itu dah boleh bantu turunkan berat badan. Nak pergi beli tali skipping lah kejap lagi. Turun lah. Tapi coach, untuk orang yang fokuskan ke perut tadi kan, saya nak tahu, kalau exercise yang coach ajar tadi tu, boleh dilakukan setiap hari ke? Boleh, tak ada masalah, boleh. Maksudnya lebih baik setiap hari lah kalau kita fokuskan ke perut tu. Yes, lagi bagus kalau minggu ni you buat senaman tu, minggu lain you buat senaman lain pula, ubah-ubah ke pelbagai yang penting. Faham, yes. Faham. Okay, macam inilah, senang macam inilah coach. Kita follow Instagram coach lah untuk kita belajar. Boleh coach? Coach ada buka kelas Facebook. Ha, ya tak ya. Mungkin saya boleh sharekan Facebook ataupun Instagram coach? Okay, kalau bagi mereka nak follow saya punya live senaman setiap hari dekat Facebook, pukul 7 pagi. Dekat Facebook page saya, cara tempiskan perut paling mudah. Jadi, lepas tu korang boleh follow saya punya Instagram. Dekat Instagram pula, saya banyak fokus dengan muscle, muscle building, strength training. Korang boleh follow saya punya Instagram dekat Hanif Lloyd Fitness. H-A-N-I-F-L-O-I-D Fitness. Ya, yeah. Itu dia. Coach Lloyd kita. Yang kongsikan kita hari ni, cara-cara simple untuk kita kempiskan perut. Terima kasih, Coach. Terima kasih, Coach. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nampak coach punya tak sempat signature. Nak tanya. Tadi dekat Facebook tu, kat atas tu nampak six pack, six pack. Nak tanya coach edit pakai app apa tu? DM lah. Tu nanti kita nak tanyalah. At least kita boleh nak buat edit, juga. Nak edit, buat sendirilah ini. Berusaha. Lambat okay? Nak sampai tu. Alright, kita nak ucapkan terima kasih kepada anda.